Zakat SG kembali untuk musim keempat dengan saya Fadli Abdullah dan saya Huda Ali. Dan kami akan disertai ramai tetamu jemputan termasuk asatiza dan rakan-rakan selebriti. Tahun baharu, semangat baharu dan sebagai hos baharu Zakat SG, saya sangat-sangat bersemangat untuk menceriakan hujung minggu bulan Ramadan ini. Wah, bersemangat macam awak seorang saja ya Huda. Saya pun bersemangat ni ya. Jadi sambil-sambil berehat, jangan ketinggalan bersama kami dalam Zakat SG. Salam Ramadan buat semua yang sedang menonton episod Zakat SG minggu pertama. Selamat menjalani ibadah puasa. Ya, dan walaupun musim keempat, ada saja sesuatu yang baru tentang zakat yang ingin kami ketengahkan ya. Kami masih giat bertemu para asatiza, penerima zakat dan rakan-rakan masjid untuk ketahui lebih lanjut tentang zakat. Dan dalam bual-bual zakat di studio kali ini, Nona Kirana dan Ustaz Ahmad Farid akan berbincang tentang zakat CPF. Saya yakin ya ramai yang akan manfaatkan kupasan terperinci Ustaz Ahmad Farid nanti ya. Tak kira peringkat umur, asalkan anda ada akaun CPF. Dan kami juga sempat berkunjung ke sebuah masjid untuk meninjau program Kitar Semula di sana. Kami bertemu dengan mereka yang sama-sama menjayakan program ini. Dan seperti musim lalu, kami juga terjah beberapa orang awam dengan soalan zakat. Betul tak? Geli hati juga saya bila lihat riak muka mereka bila nak menjawab tu. Betul tak? Betul tak? Kan? Macam terfikir-fikir ya. Oh, Huda. Awak tahu tak siapa yang saya jumpa hari itu? Siapa? Nak dekat setahun ya saya tak jumpa. Tiba-tiba Ustaz Nuzhan terpacak di depan saya. Apalagi saya terus nak tanya. Tenangnya berada di sini. Jauh dari kesibukan bandar. Anda nak tahu saya berada di mana? Saya sekarang berada di Masjid Hang Jebat. Aman sekali. Assalamualaikum Fadli. Waalaikumsalam Ustaz. Dah setahun kita tak berjumpa Setahun kan? tak jumpa best friend saya. Tak sangka boleh bertemu Fadli di sini. Ini dah lalang saya tersempat dengan Ustaz. Boleh tak kalau saya nak tanya Ustaz tentang zakat lagi? Boleh, apa salahnya. Tapi saya hairanlah Fadli. Awak jauh-jauh datang sini ada apa hal? Saya sebenarnya nak healing Ustaz. Di masjid ini asalnya sebuah surau kecil. Sebuah surau kecil yang dikhususkan diperuntukkan untuk Regimen Askar Melayu. Tapi pada tahun 1996, masjid ini diperluas sehingga boleh menampung 600 jemaah dalam satu masa. Ustaz, boleh tak kalau saya nak ulang kaji dengan Ustaz? Boleh, tapi apa kata kita bincang di luar? Memang tenang ya Ustaz ya masjid ni. Tapi Ustaz, seperti yang saya cakap tadi, saya nak tanya Ustaz tentang zakat. Saya tanya sebenarnya golongan mana Ustaz yang layak terima zakat sebenarnya ni? Soalan yang baik. Bila kita sebut tentang golongan, dia ada 8 golongan layak menerima zakat. Kita panggilkan asnaf zakat. Jadi yang pertama, fakir. Fakir ni orang yang sengsara, yang tiada kecukupan, tiada kewangan sehingga tidak dapat menampung hampir bukan sepenuhnya, separuh pun daripada keperluan seharian tidak cukup. Kemudian miskin. Miskin ni mungkin ada pencarian, cuma tidak dapat menampung keperluannya seharian. Jadi ketiga, amil, orang yang menyelenggarakan zakat. Yang keempat daripada asnaf, mu'allaf. Orang-orang yang hatinya lembut pada agama Islam, memeluk agama Islam. Jadi wajar diberi sokongan daripada segi kewangan dan disalurkan melalui Darul Arkam biasanya. Kelima, golongan yang kita panggil gharimin, orang yang terjebak dalam hutang. Keenam, riqab. Riqab ini orang yang ingin membebaskan diri mereka daripada kemelut kehambaan. Tapi pada konteks zaman sekarang di Singapura,
kejahilan itu boleh dianggap sebagai satu penghambaan. Jadi kita nak keluarkan dari kemeluk kejahilan. Jadi digunakan untuk kos-kos seperti peningkatan diri, kemahiran, pembelajaran. Itu riqab. Ketujuh, Ibnu Sabil. Orang yang terkandas di dalam perjalanan mereka. Dan yang terakhir, Fisabilillah. Mereka yang di jalan Tuhan. Apa sahaja pembelajaran, perjuangan di jalan Tuhan, ini di antara asnaf zakat. Jadi kalau bila tengah sesak tu, berapa yang harus kita keluarkan untuk kita tunaikan zakat kita, Ustaz? Ya, saya faham. Memang kita kadang-kadang sesak kan, sesak ni memang. Tapi kalau urusan zakat, kita yakin. Kita tunaikan. Kerana apa? Kerana hanya 2.5% daripada wang kita. Saya kasih satu gambaran. Kalau wang kita $10,000, zakat yang wajib kita tunaikan hanyalah $250 sahaja. Itu pun kalau wang anda sudah cukup satu tempoh haul setahun dan juga melebihi daripada nisab. Kalau tidak cukup tempoh, belum melebihi nisab, maka tak wajib zakat lah. Tapi yang saya masukkan tu zakat harta ya. Zakat fitrah memang wajib lah. Oh, ya. Zakat fitrah tu memang saya tahu sebenarnya. Cuma saya sebenarnya kalau saya lalu-lalu masjid, saya akan hulurkanlah, saya tabung ni semua. Jadi saya masih harus tunaikan zakat, Ustaz. Itu namanya sedekah. Sedekah ni umum. Infak sedekah. Dia beza dengan zakat. Oh, ada beza ya? Ada beza. Kalau sedekah mungkin diagihkan untuk apa saja, penyelenggaraan dan sebagainya. Tapi kalau zakat ada asnaf tertentu, ada waktu tertentu, ada kadar tertentu. Beza tu. Kalau begitu baguslah, Ustaz, kan? Dapat pahala zakat, dapat pahala sedekah. Wah, dua-dua pahala kita dapat ya, Ustaz ya. Terima kasih, Ustaz ya. Saya minta diri dululah. Ni ada envelope ni apa tu? Tak ada. Ni saya ada rezeki lebih. Jadi ni saya nak sedekahlah. Jalan dulu, Ustaz ya. Kalau ada jodoh, kita jumpa lagi minggu depannya, Ustaz ya. Terima kasih, Ustaz. Wah, untungnya Awak Fadli dapat bertanya dengan yang lebih arif dan saya pun dapat belajar cara tunaikan zakat dengan sempurna. Ya, sebenarnya tak kira banyak mana harta kita, Huda. Jangan lupa zakat ya, kerana zakat yang kita tunaikan ini akan bantu mereka yang memerlukan, yang susah. Betul tu. Dan kalau sudah tunaikan zakat dan anda berkemampuan, bolehlah bersedekah pula. Ya, dan selepas rehat nanti kita akan kunjung ke program-program yang diaturkan dengan sumbangan zakat kita. Dan kita pun telah terjam member-member kita di luar sana dengan satu soalan tentang zakat. Ada 2 jenis zakat dalam Islam. Betul tak? Macam mana? Betul tak? Apa kata anda cuba dulu dan untuk tahu jawapannya, terus bersama kami dalam Zakat SG. Minggu ini dan minggu seterusnya dalam Zakat SG, saya dan Huda akan mencari orang dan menanya mereka soalan tentang zakat. Senang sahaja jawab betul atau tidak. Mari ikut kita. Apa khabar, Cik? Apa khabar? Kak, boleh tak saya tanya soalan? Senang je soalan dia. Betul atau tak aja Kak jawab. Soalannya, Ada 2 jenis zakat. dalam Islam, betul atau tidak? Betul. Betul. Zakat Kalau zakat satu je lah. Haus ya? Panas-panas ni kan? Aduh. Dalam Islam ada 2 jenis zakat. Betul atau tidak? Betul. Betul. Zakat macam-macam zakat ada. Zakat fitrah, zakat harta. Jadi ada zakat fitrah dan zakat harta. Ya. Apa bezanya? Kita ada ni simpanan ataupun emas. So, ada apa harta yang apa kalau harta tu simpan je. Jadi dia ada had dia lah. Betul. 10 markah untuk anda. Tanya. Abang bayar zakat harta ni, tengok abang mesti bayar harta ni. Due date dia sebelum Hari Raya. Time puasa, selalu orang tunaikan zakat fitrah. Selalunya ketua keluarga lah. Tapi betul lah, zakat harta dan zakat fitrah. Betul, jawapan tu betul. 2.
Terima kasih kerana masih bersama Zakat SG. Seronok saya terjah orang macam tu. Wah, kemain ya awak sudah terjah seronok ya. Cuba kalau awak yang kena terjah ya. Soalan yang awak tahu jawapannya, saya rasa awak pun gagam nak jawab. Itulah betul saya rasa. Kenapalah? Kadang-kadang soalan tu macam trick question tau. Saya pun ingatkan ada lebih daripada 2. Rupa-rupanya zakat insurans, zakat simpanan, zakat emas, semuanya dalam satu kumpulan yang dipanggil zakat harta. Wow, pandai sangat Huda sekarang ni. Jadi anda tahu ya sekarang ada 2 sahaja jenis zakat. Zakat fitrah dan zakat harta. Terima kasih jugalah kerana bawa saya rounding pergi kacau orang. Dan kali ini saya pula nak bawa anda untuk kunjung-mengunjung. Nak kacau siapa pula? Saya tak kacau-kacau orang lagi. Tak ada. Tak kacau sesiapa. Tapi ikut saya untuk mengetahui lebih lanjut tentang program unik yang memanfaatkan penerima zakat di masjid kita. Dua kali seminggu, Puan Norma Supandi akan berada di Masjid Jami' Chulia ini untuk mendalami ilmu jahitan. Dengan masjid-masjid daerah selatan di mana mereka berikan latihan jahitan kepada penerima-penerima zakat seperti Puan Norma. MUIS juga menyediakan mesin jahit dan kelengkapan menjahit yang lain untuk menyokong usaha wanita-wanita ini dalam latihan mereka. Bersama saya hari ini adalah Puan Norma Supandi. Apa khabar, Puan? Alhamdulillah sihat. Saya nak tanyalah, dah berapa lama Puan Norma sertai program Trade Up ni dan siapa yang mula kenalkan program ni pada Puan? Saya dah sertai program ni dalam lebih kurang setahun, iaitu dalam Februari 2024 dan akan berakhir juga tahun ni. Dan program ini diperkenalkan pada saya oleh SDO Masjid Sultan lah, Encik Aizuddin. Dan saya tahu program ni mengadakan latihannya 2 kali seminggu. Saya dengar Puan Norma selalu full attendance, selalu datang. Jadi mungkin Puan Norma boleh kongsi apa kelebihan program Trade Up ni? Selain daripada saya dapat kemahiran menjahit, membuat beg dan sebagainya, ada sesuatu yang saya suka. Dia macam satu perhubungan dengan peserta yang lain, daripada kita tak kenal sampai kita kenal, jadi macam sister gitulah. Seterusnya apa yang akan dilakukan dengan beg-beg yang sudah dijahit ni? Beg ni dibeli semula oleh masjid-masjid daerah selatan dan kami menerima upah daripada setiap beg yang kami jahit. Kerana kesungguhan dan kecekalan beliau untuk memperkasakan diri, Puan Norma telah dilantik sebagai ketua kumpulan program ini. Dan saya dapat tahu yang Puan Norma bukan sahaja mengetuai program ini, tetapi anda juga telah memenangi pertandingan perniagaan mikro. Mungkin Puan Norma boleh kongsi pengalaman anda? Permulanya saya agak keberatan lah untuk menyertai program ini sebab saya tak ada pengalaman. Tapi diberi sokongan oleh rakan dan juga SDO Masjid Sultan sendiri, itu Encik Aizuddin. Dan akhirnya saya bersetujulah mencabar diri saya sendiri dan selama 4 minggu seberapa banyak ilmu yang boleh. Dan akhirnya pada minggu kelima di hari presentation, saya cuba mengenengahkan plan-plan perniagaan saya kepada panel dan alhamdulillah mereka tertarik dan memilih saya sebagai pemenang. Jadi Dina, apakah manfaat yang Puan Norma terima sebagai seorang penerima zakat? Selain bantuan keuangan, mereka diberi peluang untuk belajar atau meningkatkan kemahiran, belajar tentang perniagaan mikro dan juga mendapatkan sedikit pendapatan selain daripada bantuan yang diberikan. Jadi bagaimana kawasan daerah selatan ni memastikan yang program ini berjalan dengan lancar? Kami merancang untuk menyediakan platform dan peluang untuk mereka belajar kemahiran baru di samping menjana pendapatan dari rumah mereka sendiri. Dan juga kami menggalakkan peserta untuk committed lah kepada program ini. Dan bagaimana pihak daerah selatan ini menggalakkan penerima-penerima zakat ini untuk terus tingkatkan kemahiran mereka dalam program-program seperti ini? Kami cuba membuat tinjauan kepada peserta yang telah dikenal pasti oleh Pegawai Pembangunan Sosial dan untuk mencapai jadual yang terbaiklah untuk semua. Di samping itu kami mewujudkan ruang latihan yang sesuai untuk mereka dan mesin jahit untuk setiap peserta. Dan kami bekerjasama dengan Cloth Women Up Malaysia untuk belajar bagaimana untuk mengitar semula bahan-bahan supaya dijadikan produk.
program-program kerjasama MUIS akan sentiasa memperkasa penerima-penerima zakat. Ini supaya mereka dapat menyumbang bukan sahaja kepada keluarga mereka tetapi juga kepada masyarakat. Oh, jadi itulah erti sebenar kita semula ya. Bukan hanya derma baju dan harapkan baju itu mempunyai hayat yang lebih lama. Betul. Dan selain itu, program ini juga memperkasa dan memberi sedikit pendapatan kepada penerima-penerima zakat kita. Ya, walaupun sedikit, itu hasil kerja mereka ya. Orang kata apa tahu dah? Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Betul sekali. Dan apabila dah berbukit, mereka pula lah yang akan berbakti pada orang lain. Dan mungkin ada jugalah sedikit simpanan untuk hari tua, betul tak? Betul tu. Sebab tak semua orang kan yang bernasib baik untuk hidup dengan duit persaraan. Cakap pasal persaraan ya, Huda ya. Saya rasa macam tiba-tiba ada soalan yang muncul dalam otak saya. Soalan apakah itu? Soalannya tentang wang CPF kita. Nanti haruskah kita zakatkannya untuk anda tahun depan ya? Amboi, tak ada insurans kah? Itu awak tak boleh tanya saya lah sebab saya belum sampai lagi, belum cukup umur. Apa kata kita tanya yang Arif dalam segmen selanjutnya, Bual-Bual Zakat. Kami menjemput yang bersuara lunak mantan penyampai radio dan TV dalam musim baharu Zakat SG, Nona Kirana. Ya, dan dengan besar hati kami menjemput untuk bersama kami Ustaz Ahmad Faris. Selamat datang kedua-duanya. Apa khabar Ustaz? Awak apa khabar? Baik. Buat rumah sendiri lah Ustaz. Silakan duduk. Nona, saya ada soalan lah. Sebagai seorang ejen hartanah, tentunya anda banyak membantu pemilik rumah untuk memahami keperluan CPF. Memang betul kerana apa, perumahan dan persaraan ini berkait rapat dan ramai para pelanggan saya ni mereka melaburkan wang CPF mereka dalam perumahan. Jadi bila ada lebihan tu mereka boleh keluarkan dan perlulah juga kita nasihatkan untuk mereka zakatkan wang CPF yang dikeluarkan. Jadi Nona, bagi diri anda untuk diri anda sendiri, bagaimana anda pastikan anda dapat bersara dengan selesa nanti? Saya rasa untuk bersara dengan selesa perlu ada perancangan persaraan. Jadi kita kena kumpul harta lah kan. Bila dah ada harta tu seperti perumahan, wang CPF kita, barulah kita boleh buat perancangan keuangan yang bijak. Ini demi pelaburan kita untuk masa depan bila kita bersara nanti. Jadi Ustaz, bagaimana pandangan anda pula? Ya, saya sebenarnya suka jawapan daripada Nona. Ia juga adalah salah satu yang dianjurkan untuk merancang awal persaraan kita untuk sentiasa berjimat cermat dalam menguruskan harta kita dan jangan boros. Jadi dalam masa yang sama, dalam kita ini menyimpan harta kita, mengumpulkan banyak-banyak harta kita, jangan lupa untuk kita zakatkan kepada contohnya 8 asnaf yang bahagian mereka itu ada dalam harta kita. Memang tak sia-sialah Fadli. Tiap-tiap Ramadan kita ada Zakat SG. Boleh juga kita semak semula pengetahuan kita. Ya, saya ni selalunya tengok media sosial yang usahawan-usahawan ni mereka bila tunaikan zakat, mereka sign cek ya. Berjuta-juta. Jadi Nona, anda sampai ke tahap tu ke? Info sikit dia nak tahu. Doakan saya lah. Ni awak nak korek rahsia saya ke? Sebenarnya saya rasa tunaikan zakat ni tak kiralah dalam berapa jumlah. Yang penting kalau dah cukup masa Ustaz ataupun haul dan cukup pada nisabnya, perlu untuk kita lakukan tanggungjawab kita untuk sucikan harta yang kita ada. Dan untuk saya zakat wang CPF tu belum lagi kerana saya belum tiba masa untuk keluarkan wang CPF, belum 55. Cakap pasal belum 55 ni Ustaz, saya nak tanyalah, sejurus umur kita jejak 55 tu kita kenalah keluarkan zakat untuk CPF. Itu adalah niat yang baik Huda ya, untuk kita ini suka untuk mengeluarkan zakat, tapi sebenarnya sebaik sahaja kita dapat wang persaraan ataupun wang CPF kita, sebenarnya ada dua pilihan untuk kita. Yang pertama adalah terus untuk kita lunaskan ataupun keluarkan duit zakat itu, ataupun boleh kita tunggu setahun lagi. Jadi begitulah cara untuk kita keluarkan zakat yang berdasarkan fatwa yang telah dikeluarkan. Baiklah, tapi untuk sekarang ni apa kata kita tanya orang ramai ya, soalan betul tak kita perlu tunaikan zakat untuk gaji bukan simpanan? Betul tak? Jangan ke mana-mana, kami akan kembali selepas ini dengan jawapan betul tak.
kembali dalam Zakat SG. Saya juga ada soalan tentang zakat. Mari kita tanya mereka yang ada di sini. Boleh saya interview, bang? Bang? Boleh saya interview? Halo, bang. Assalamualaikum. Cik, jangan marah. Saya tanya soalan boleh, Cik? Boleh. Kita harus tunaikan zakat untuk gaji kita, bukan simpanan. Betul atau tidak? Tidak. Betul. Salah. Wang simpanan. Wang simpanan. Wang simpanan. It's supposed to take from simpanan. Kenapa? Ada keling-keling kena bayarlah. Kita tak ada tak payah bayar. The reason why kita kena bayar daripada simpanan kerana duit simpanan tu kita tak gunakan. Kalau macam gaji kan kita gunakan untuk keperluan harian kita kan. Jadi yang itu kita tak perlulah. Salam kembali ke Zakat SG. Anda dah ketahui tak jawapan betul tak? Apa jawapan anda tadi? Betul ke tak? Yang penting sekarang kita dah lebih tahu tentang zakat simpanan. Kini kita sambung segmen Bual-Bual Zakat bersama dengan Nona Kirana dan juga Ustaz Ahmad Faris. Dan Ustaz, boleh tak Ustaz confirmkan sekali lagi apa yang Ustaz katakan tadi? Kita tidak perlu tunaikan zakat untuk CPF, sebaik sahaja kita dapat wang persaraan kita. Baik Huda, dia sebenarnya bukan tak perlu. Tapi dalam zakat ini, sebelum kita nak keluarkan zakat, kita kena pastikan beberapa perkara sebelum pastikan bahawasanya kita ini layak atau tidak. Jadi untuk kita keluarkan zakat, yang pertama kita harus seorang Muslim. Kedua, kita harus pastikan yang harta itu telah mencapai nisab. Ketiga adalah harta itu sudah melebihi 1 tahun hijrah, iaitu 355 hari. Dan yang keempat adalah apabila harta itu kita mempunyai milkut tam ataupun hak milik penuh. Milkut tam, hak milik, maknanya macam full ownership gitu? Betul. Maksudnya harta itu kita boleh membelanjakan, kita boleh menguruskan tanpa apa-apa halangan. Dalam contohnya, dalam konteks yang kita sedang berbincang ini adalah duit CPF kan. Duit CPF sebelum kita umur 55 tahun, kita tidak mempunyai hak milik penuh. Ya mungkin boleh belanjakan atas beberapa perkara tetapi tidak sempurna. Justru sebagai contoh, Huda, contohnya Huda 55 tahun. Huda dapat duit CPF $100,000. Jadi $100,000 ini tidak semestinya tidak keluarkan zakat. Menurut fatwa, Huda mempunyai dua pilihan. Yang pertama adalah selepas dapat 100 itu terus keluarkan zakat, ataupun Huda ada pilihan untuk tunggu lagi 1 tahun sebelum mengeluarkan zakat. So tunggu 355 hari dah cukup nisab baru kita tunaikan zakat. Betul tu. Bila saya imbas kembali apa yang Ustaz cakap, sebut tentang haul harus penuh 355 hari dan nisabnya. Contoh kalau ada para pelanggan saya keluarkan 100,000 daripada full retirement sum mereka dan kemudian sudah cukup nisab tapi belum cukup haul. Jadi kena tunggulah 355 hari kan. Barulah kemudian dia tunaikan zakat 2.5% atas wang $100,000 tu. Betul tu Nona. Sangat betul. Kita harus pastikan cukup nisab, kemudiannya 1 tahun hijrah, 355 hari, barulah kita tunaikan zakat. Okey Ustaz, tapi kalau masalahnya kalau belum cukup haul ya, saya gunakan wang tu, saya dah terbeli kereta idaman saya, Ustaz. Terbeli. Macam mana Ustaz? Macam mana ni? Saya masih perlu keluarkan zakat ke atau tidak? Baik, mandangan kita sedang bercakap tentang zakat CPF. Jadi kita khususkan kepada duit CPF yang Fadli dapat. Contohnya Fadli dapat 100,000, daripada 100,000 itu Fadli beli kereta idaman. 95,000. 95,000 Jadi tinggal 5,000. 5,000 kalau kita tengok nisab hari ini dekat dengan 10,000, maka dah tak sampai nisab, maka dah tak kena keluarkan zakat. Andainya contohnya kalau dia melebihi 10,000 itu, dah setahun, bolehlah Fadli nak keluarkan zakat. Tapi kalau kita ikut pilihan yang pertama tadi, iaitu sebaik saja Fadli dapat 100,000 sebelum membeli kereta idaman itu, silakanlah keluar zakat. Dari 100 itu, 2.5% bolehlah untuk disalurkan kepada zakat anda. Saya ada soalan Ustaz. Saya tak macam Fadli lah. Contohnya saya dah keluarkan wang simpanan CPF saya $100,000 kan.
dah nak hampir mencecah haul, dah nak hampir mencecah 355 hari tu, saya tambah lagi 50,000 yang saya keluarkan daripada wang simpanan CPF saya. Maknanya saya dah ada $150,000 sebelum saya mencecah 355 hari tu. Jadi bila saya nak tunaikan zakat, saya bayar untuk yang 100,000 ataupun yang $150,000. Huda 55 tahun mendapat $100,000 daripada duit CPF. Dan 50,000 itu kita nak kena pastikan sumbernya di mana. Kalau 50,000 itu daripada simpanan Huda, maka itu duit simpanan lah. Maksudnya kalau kita nak bincangkan, kita bincangkan tentang zakat simpanan. Sekarang ni zakat CPF kan. Kalau contohnya zakat CPF itu sahaja mendapat 100,000 untuk Huda, maka Huda hanya perlu mengeluarkan zakat berdasarkan $100,000 tersebut. Okey, sebab kalau nak cerita tentang simpanan, Huda pastinya ada simpanan-simpanan yang lain juga. Banyak Ustaz. Jadi nak kena tengok semua dan kira. Jadi kalau nak cerita pasal CPF, kita tengok berapa daripada CPF tu Huda dapat. Lagi satu contoh mungkin ya. Huda sebenarnya dapat 150. Tapi Huda keluarkan 100 dahulu. 50 tu simpan dulu tak nak keluarkan. Tapi dah nak dekat 1 tahun, Huda membuat keputusan untuk keluar. Saya keluarkan lagi 50,000 dari CPF. Betul. Jadi berdasarkan fatwa yang kita faham adalah kita perlu keluarkan semua sebenarnya. $150,000 itu tadi. Walaupun $50,000 tu belum cukup dalam belum cukup haul. Maksudnya $50,000 itu sudah dimiliki selama 1 haul. Cuma Huda belum keluarkan saja. Jadi maksudnya walaupun kita tak keluarkan dia kat dalam ordinary account kita still kena keluarkan zakat. Jadi Ustaz boleh tunjukkan tak cara-caranya untuk Huda tunaikan zakat CPF-nya nanti tu? Kita semua sama-sama. 150,000 banyak Ustaz. Nak kira-kira susah nanti. Betul. Baik Huda pilih. Huda nak pilih 100 ke 150 tadi? Okey, kita ambil angka senanglah 100,000. Baik, so maknanya Huda 55 tahun, masuk ordinary account yang boleh dikeluarkan adalah 100,000. Maknanya senang saja para penonton, kita terus pergi ke zakat calculator dan kita picit pada simpanan, ya. Kemudiannya kita letakkan harta ataupun wang yang kita dapat daripada CPF. Contohnya untuk Huda adalah 100,000. Tu dia dah. Terus kirakan kita di bawah, pembayaran yang Huda harus keluarkan adalah 2,500. Senang Apalah berbanding 100,000 dah. Betul. Jangan lupa ya zakat. Ya, sama-sama juga. Jangan beli kereta dulu Fadli. Jangan terbeli kereta pula. Itulah, jadi kita perlu tahu dalam bentuk apa harta yang kita miliki. Kerana perumahan, simpanan, harta aset-aset kita yang lain, perkiraannya semua sama, tak perlu pening-pening. Kerana sebenarnya kita sudah ada zakat calculator, kan? Jadi terus lungsuri laman zakat.sg dan terus pergi ke zakat calculator, kena tahu nisab saja, kena tahu harta kita sudah kena pada nisab atau belum, dan kemudiannya lihat 1 haul. Kemudiannya terus pergi ke zakat calculator dan dia akan membuatkan perkiraan untuk anda. Wah, senanglah macam tu ya. Senang tadi tengok Ustaz kira-kira macam tu je. Tunjuk 100,000, bayar 2,500. Dah habis dah. Ustaz, bila umur kita sejak 55, kita hanya keluarkan sebahagian ya daripada wang CPF kita. Yang selebihnya masih lagi dalam akaun persaraan. Jadi yang masih dalam akaun retirement tu, kita harus tunaikan zakat tak? Untuk yang dalam retirement account kita, dia masih lagi belum dalam milkut tam ataupun hak milik penuh. Jadi tidak perlu untuk Fadli keluarkanlah selagi mana duit itu masih dalam retirement fund. Ustaz, sekiranya lah kalau kita panjang umur dan usia kita sampai pula 65 tahun, dalam skim CPF Life, kita akan dapat keluarkan wang CPF secara bulanan. Mesti tak kita tunaikan zakat untuk wang bulanan kita ni? Apabila kita 65 tahun, kita akan diberikan duit CPF Life ini secara bulanan. Jadi boleh kita lihat perkara ini seperti kita bekerja dan kita dapat gaji bulan-bulan. Huda, gaji bulan-bulan kena keluar zakat tak? Tadi dah tanya soalan dalam betul tak? Katanya tidak. Betul. Jadi Jadi hanya tidak wang perlu. simpanan sahaja yang wajib kita tunaikan zakat. Jadi apabila Huda nak lihat dia sebagai wang simpanan, dia perlulah duit itu perlu dikumpul selama setahun, cukup nisab, barulah kena keluarkan
zakat. Wow, Senang, tak payah pening-pening. Itulah, mudah sebenarnya. Jadi banyak sekali yang telah pun saya pelajari, banyak faedah untuk diri saya, untuk teman-teman saya, para pelanggan saya, dan sambil-sambil juga tu saya boleh kongsi informasi ini khususnya untuk para pelanggan saya yang dah memenuhi full retirement sum. Mereka ada lebihan wang dalam ordinary account, kena bisik-bisiklah dah tunaikan zakat. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Ustaz kerana sudi berkongsi ilmu dengan kami semua. Terima kasih juga ya kepada Nona kerana tidak segan untuk duduk bersama kami, belajar bersama-sama, kongsi ilmu ya. Jangan seserik lah, hantar lagi lah nanti. Dan selepas berehat nanti, sekali lagi kita uji pengetahuan orang awam tentang zakat dalam betul tak. Sebelum itu, apa kata penonton cuba dahulu? Kita perlu tunaikan zakat untuk rumah kita. Betul tak? Kalau nak tahu, kenalah tunggu dan bersama kami lagi dalam Zakat SG. Anda kembali bersama saya dalam Zakat SG dan kita akan teruskan dengan soalan terakhir kita untuk episod kali ini. Betul tak? Mari. Assalamualaikum. Main zigzag pula, Dik. Wih, penat, Dik. Saya tak boleh lari jauh, Dik. Mana ada nak lari? Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan senang. Dalam segmen ni, betul atau tidak? Itu je. Soalannya, kita harus tunaikan zakat untuk rumah kita. Betul ke tidak? Untuk rumah. Betul. Kita perlu tunaikan zakat untuk rumah kita. Betul ke tidak? Saya rasa tak payahlah. Pada saya perlulah di negara Singapura dengan semuanya perlulah. Semuanya perlu ya. Untuk rumah. Bagi saya mungkin di konteks Singapura betul. Tapi dia ikut negeri jugalah. Betul. Jawapannya betul. Kalau adik ada 4-5 rumah. Tahu ada ni nak kena tengok Zakat SG bang. Sebab rumah ni dia seperti satu aset yang kita menggunakan kegunaan peribadi. Jadi tak perlu untuk kita tunaikan zakat untuk rumah. Kita bertemu lagi dalam Zakat SG. Ya. Ramai yang saya tanya sebenarnya kurang sedar yang zakat tidak perlu ditunaikan untuk rumah kerana rumah itu merupakan satu keperluan. Betul. Dan lainlah kalau awak ada rumah yang berderet-deret dan dijadikan pelaburan. Hasil pelaburan itulah yang baru wajib dizakatkan. Ya, tapi Huda, kalau rumah dah berderet-deret, saya rasa no problem untuk tunaikan zakat. Itu memang saya setujulah. Dengan agihan zakat, penerima dapat perbaiki hidup mereka. Sebab itulah zakat itu wajib untuk kita. Dan saya harap ya penonton semua sedar bagaimana wang zakat anda diagihkan dan siapakah penerimanya. Dan saya juga berharap ya semoga perbincangan tentang zakat atau CPF tadi jelas dan membantu kita semua melaksanakan kewajipan. Dan minggu hadapan antara isu yang bakal kita sentuh ialah tentang zakat saham. Jadi untuk mereka yang memiliki barangan mewah dan berjenama untuk dijual semula, haruskah mereka tunaikan zakat pelaburan? Mesti ada yang terfikir, termasuk saya lah kan. Bagaimana pula beg jenama, koleksi kasut dan jam tangan mewah. Jadi jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama ketahuinya pada minggu hadapan dalam Zakat SG.